tetangga. Yang seterusnya, sahabat handai sejamaah. Saya bila ada orang nak pergi haji, dijemput kerana nak buat kenduri selamat. Saya tanya, nak buat kenduri apa ni? Nak pergi haji. Semungkin boleh saya akan datang. Kenapa? Nak mendoakan. Yang pertama, semoga selamat pergi dan kembali. Bukan sekadar dia je yang berserta. Mungkin dibawa maknya, mungkin bawa isterinya, selamat. Dan yang ditinggalkan juga nak selamat. Ini pengalaman saya. Daripada 83 non-stop terus saja. Berhenti pada masa saya dalam keadaan tak sehat, saya berhenti. Haji umrah. Kenapa? Bila dah sampai sana, dengar pula anak kat kampung, Kemalangan, berak kapur kat sana. Minta maaf lah. Maka sebab itu keselamatan pergi dan kembali. Yang kedua, agak-agak apa ya yang kedua? Kita doakan semoga bumi suci itu menerima kedatangan mereka. Jangan buat main-main. Bukan nak pergi London, bukan nak pergi Turki, tapi nak pergi Mekah. Nak pergi dua tempat yang suci. Kalau awal Madinah, yang kedua mungkin kat Mekah. Kenapa agak-agak? Bumi suci itu memang suci. Agak-agak yang datang suci atau tidak? Itu ya. Jangan banyak cerita. Yang datang suci atau tidak. Sebab itu dibuat kenduri bukan saja minta doa. Kedua fungsinya adalah nak minta maaf. Jangan malu. Bila kita minta maaf, pertamanya dah tentunya kerabat kita, adik-beradik kita dan segala-galanya tu. Tolonglah ambil perhatian. Kadang-kadang abangnya nak pergi haji, adiknya buat deh. Kurang asam betul. Jangan macam itu. Sebab perginya itu belum tentu balik. Sama ada yang diraikan, sama ada yang pergi dan balik belum tentu. Maka sebab itu mudah-mudahan ya Allah engkau terimalah kedatangannya di bumi sucimu. Sebab itu apabila kita minta maaf, kan habis dosa-dosa kita bersih. Bukan saja dalam bulan Syawal, tapi saat nak berangkat tu alhamdulillah dapat salam-salaman, dapat kampunan dari sahabat, kerabat, jiran tetangga, kawan seberjawat, termasuklah kawan seberjamaah. Dua ya. Yang ketiga, ya Allah anugerahkanlah kepada mereka kesehatan dan kesejahteraan sepanjang di bumi sucimu. Lebih-lebih lagi di Arafah dan Mina. Kenapa saya katakan gitu? Bila badannya sehat, sejahtera, boleh tak ibadah? Dengan selesa dia beribadah. Kerana maklum sajalah orang pergi haji ni banyak rintangannya, banyak cobaannya. Tapi kalau dah terbaring, apa yang boleh kita buat? Kita doakan supaya dia sehat, sejahtera, aman, damai sepanjang di bumi suci. Jadi dia nak ibadah pun senang. Alhamdulillah kalau sehat tuan-tuan. Ditambah pula ada ilmu-ilmu. Alhamdulillah dapat dilaksanakan. Dan seterusnya kita doakan supaya apa? Dapat menyempurnakan rukun-rukun wajib haji, rukun haji, wajib haji, sunah-sunah dan ibadah-ibadah yang lain. Saya tak nak dengar lagi orang pergi Mekah bila ditanya balik nanti itu Kak Arafah buat apa? Tidur je. Haji dapat. Seumur hidup sebab tu sekali. Kalau di situlah kita tak boleh buat ibadah, lebih-lebih lagi antara zuhur dengan asar. Memang wiridnya 2 jam tuan-tuan. 2 jam kalau betul-betul lah. Ikut sunnah Nabi tu, dah 2 jam dari atas sampai kabar selesai. Barulah nanti jumpa namanya sembahyang asar. Sebab tu saya kalau mimpin kat sana, saya sembahyang tamam. Kenapa nak mengisi antara ruang zuhur dengan asar tu kita penuhi dengan
zikir. Al yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita di bumi Arafah itu Allah Ta'ala terima. Itulah yang kita harapkan. Dan seterusnya. Oke, kita doakan semoga Allah Ta'ala bagi hidayah, taufiknya. Sebab itu orang yang kalau balik haji lah, paling tidaknya dia nampak masjid. Ada yang balik haji tak nampak masjid. Okay. Saya kadang-kadang tertanya-tanya apalah amalan dia. Okay. Yang menyebabkan hari Jumaat pun tak nampak masjid. Sedih saya. Okay. Lebih-lebih lagi budak-budak yang baru 60 tahun ke atas. Okay. Ada yang sampai sana demam dan segala-galanya. Allah Ta'ala uji. Bahasanya elok sehat balik. Bermakna selepas kembali itu dengan amalan wajibnya, rukunnya dijaga baik-baik, balik macamlah budak yang barulah lahir. Harapan kita begitulah dia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Okay, pada pagi subuh ini ya, namanya mengganti tempat. Jadi alhamdulillah. Yang pertama mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah SWT. Kita dapat berhimpun pagi-pagi ini, dapat kita doakan sahabat-sahabat kita yang nak pergi Mekah, dapat kita berjamaah, dan harapan saya semoga yang ada dalam majlis ilmu ini Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Okay. Kenapa saya tahu orang-orang yang berada dalam majlis ilmu di taman-taman raw? Okay. Harapan saya mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Yang kedua, semoga susah payah kita, keprihatinan kita, mengantuk itu biasalah orang mengaji kan, orang belajar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati umur kita. Tak kira lah umur berapa tahun, 80 tahun ke, yang penting berkat. Istilah berkat, hidup kita boleh beribadah. Kalau panjang umur, dia tak ibadah, itu namanya panjang umur. Berapa umur kita, yang penting dapat kita beribadah. Yang ketiga, semoga ya apa yang kita lakukan khususnya di pagi subuh ini diberkati rezeki-rezeki yang Allah Ta'ala anugerahkan. Biar sikit tapi wajburni, biar sikit tapi cukup keperluan kita hidup, bukan nak mewah. Okay? Nak kecukupan itu yang selalu kita baca Rabbik pilih warhamni wajburni, kecukupan untuk keperluan kita hidup. Lebih-lebih lagi kanak-kanak 60 tahun ke atas. Entah besok, entah lusa. Siapa dulu biarlah. Itu urusan Allah. Tapi akhir-akhir itu kelengkapan untuk dunia. Alhamdulillah. Kalau sakit boleh beli Panadol. Kalau sehat boleh sembahyang berjamaah, mengaji. Kenapa? Kita berada dalam usia-usia di ujung ini. Mudah-mudahan Allah mahtim lana bi husnil khatimah. Dan yang akhir sekali, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi kita dari perkara-perkara yang tidak baik, musibah-musibah tidak baik. Okay? Kita ada hak untuk kita berdoa kepada Allah. Andainya benda itu ditakdirkan tidak baik, la yuraddu qada'a ila bidu'a. Dikata tidak tertolak sesuatu yang tak baik itu melainkan dengan doa. Okay, sebab itu orang-orang lama dulu, okay, kiai-kiai dulu kalau sembahyang doa kunutnya ada tambah. Okay, ada tambah. Sekarang tambah doa kunut nazilah dan segala-galanya. Tapi masih saya kekalkan kerana saya belajar dengan Tok Kiai. Allah maksib anna minal bala. Ya Allah, lindungilah kami daripada sebarang bala bencana. Kan kita tak nak bala bencana kan? Allah maksibnal bala wal waba.
Lindungilah kami daripada wabak-wabak penyakit. Kalau zaman dulu taun, malaria dan bagai-bagai lagi yang dibawa pada wabak. Dan saya percaya wabak ni juga termasuk dalam kategori santau-santau yang dibawa oleh angin. Mudah-mudahan kita terhindar. Allahumma su'anna minal bala wal waba wal ghala. Wal ghala ini banyak tafsirannya. Yang pertamanya wal ghala ini mampu untuk membeli sebarang makanan-makanan untuk keperluan kita. Percayalah tuan-tuan. Sekarang beras mahal ya. Kayak beras mahal. Ingat tak dulu kalau kita buat kerja kahwin, dia hantar beras, dia hantar gula dulu kan. Kenapa agak sekarang mahal dah. Baru-baru ni saya adalah kata satu tempat tu. Masih ada tradisi. Kalau Pak Haji buat kenduri, dia hantar beras. Sekarang mahal beras kan. Yang hantar gula. Saya kata, ya Allah, masih ada prinsip-prinsip ta'awun. Prinsip-prinsip bekerjasama. Tolong menolong. Saya yang paling takuti apabila dilanda makanan tak mampu kita beli, makanan tak mampu kita nak beli untuk sehari hidup, dia meromak, menyamun. Itulah penyakit sosial. Allahumma subhanahu wa wal waba wal ghala wal fahsya. Mudah-mudahan kita minta lindung daripada diri kita, jangan buat benda yang tak baik. Apa pun yang tak baik minta lindung supaya perangai kita menjadi baik, yang tak baik tinggal. Wal amrad, dan lindungi daripada penyakit, sama ada yang lahir maupun yang batin, yang fizikal ataupun kerohanian. Dan yang akhir wal musibah, lindungilah kami dari perkara-perkara ujian-ujian yang mungkin kita tak mampu nak menangani. Musibah ni maksudnya benda yang datang kadang-kadang takut kita tak mampu menangani. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, urutan daripada itu, kita tinggalkan bulan Ramadan, kita tinggalkan bulan Syawal. Sekarang kita berada, kawan-kawan kita yang nak pergi haji, agak-agak lah pagi ni kita nak cerita apa. Kita sama-sama berdoa. Dulu waktu bulan Rajab kita berdoa, ya Allah sampaikan bulan Rajab, berkatilah bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan sampaikanlah bulan Ramadan. Agak-agak ni selepas ni apa dia? Orang-orang yang beribadah dah pastinya menunggu bulan Zulhijjah. Kenapa? Dalam bulan Zulhijjah tu ada hari-hari yang tertentu, hari-hari yang istimewa, hari-hari yang amat berharga. Bila dia? Kalau orang pergi haji 9, 10, 11, 12, 13. Sebab itu kadang-kadang bila saya tahun ini je yang saya minta izin, saya tak boleh pergilah. Walaupun dia nak bawa juga, saya tak boleh. Kerana kemampuan saya belum ada lagi, fizikal saya. Sujud, duduk antara dua sujud pun belum boleh lagi. Jadi saya mengaku kalah. Sebab itu kadang-kadang pergi cuma 10 hari. Dah tentulah kalau 10 hari ini, paling tidaknya yang paling singkat 10 hari lah. Tapi biasanya saya mengambil ke dalam 12 hari. Kenapa? Sampai terus buat umrah, tunggu haji, berangkat haji, balik daripada Mina, terus balik. Ada singgah pergi ke Madinah 1 hari, balik. Itu bagi mereka-mereka yang ada kemampuan, bukan takat lahir dan batin. Di situlah kadang-kadang apabila kita melihat tak ada orang yang berilmu dalam keadaan-keadaan macam itu. Nak layan geng-geng package 80,000 tu bukan mudah, tuan-tuan. Dengan kerana tak pernah belajar, tahu-tahu nak pergi haji. Oh ya Allah, eloklah tuan-tuan tolong kalau nak pergi haji tolong berguru. Tolonglah berguru.
walau bi ayatin, walaupun satu pesanan ataupun satu pengajaran daripada tuan guru. Ini bukan pergi London, bukan pergi Padang Indonesia, nak pergi Mekah. Supaya kesempurnaan ibadah itu sesuai dengan Allah Ta'ala jadikan haji yang mabrur, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosanya. Hai, yang tak pergi, oke, meh kita sama-sama tunggu 9, 10, 11, 12, 13. Oke, hari-hari itu minta maaf lah tuan-tuan, kita nak doa mudah-mudahan sampai waktu itu. 9 hari bulan kalau kita tak pergi, kita namanya puasa Arafah. Mudah-mudahan kita dapat puasa. Mudah-mudahan kita dapat malam qiyamul lail, malam takbir kita dapat qiyamul lail. Mudah-mudahan kita dapat sembahyang mandi sunat Aidil Adha. Mudah-mudahan kita boleh sembahyang berjamaah, sembahyang hari raya dan seterusnya. Adalah hari-hari yang dilaksanakan kurban. Siapa yang semalam dah buat kurban angkat tangan? Okay. Cuba perhati tuan-tuan. Kalau kita tunggu bulan Ramadan, dari jauh bulan Rajab kita dah mohon doa. Agak-agak sekarang ini ada tak kita doa? Ya Allah ya Tuhan, sampaikanlah pada hari-hari yang tertentu. Okay. Kenapa? Apabila kita hidup 10, bagi saya 9 lah. Okay. 9, 10, 11, 12, 13. Namanya hari tasyrik. Barulah Allah Ta'ala nilai gitu. Dan bagaimana orang yang beriman? Inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya Allah, surah yang paling pendek. Itulah subuh, itulah asar, itulah maghrib sampai tua. Itu je. Tapi tak ada kesan pada dalam perjalanan hidup kita. Okay. Kalau kita baca, alhamdulillah, kalau kesan pada diri kita, siap sedia. Okay. Fizikal, lahir dan batin. Kita berperang, kita fisabilillah, segala-gala berjuang. Mulai dari 9 Zulhijjah, kita puasa Arafah. Okay. Lepas tu kita sembahyang. Sebaik saja habis baca khutbah, ada tuntutan waktu itu. Kalau takdirkan kita hidup waktu itu, okay, Allah Ta'ala tuntut kita. Dan bagaimana bayangan orang-orang yang takwa, tanda-tanda orang yang takwa. Itulah sebabnya inna a'tayna kal kausar. Sesungguhnya saat itu Allah Ta'ala bagi kita nikmat sehat, nikmat keuangan, nikmat bermasyarakat, banyak nikmat tu. Kalau dihitunglah satu persatu tak mampu gitu. Okay. Saya kadang-kadang merenung Allah Ta'ala bagi ujian sakit. Saya berdoa mudah-mudahan sampai pergi waktu haji. Tak pergi saya nak apa? Inna syani'aka huwal abtar. Ada nilai-nilai yang paling agung. Pertama, kita muhasabah diri kita. Okay. Alhamdulillah dapat sembahyang hari raya, mandi sunat hari raya Aidil Fitri, Aidil Adha. Lepas tu kita berpakaian yang bersih, yang cantik. Lepas tu kita sembahyang hari raya Aidil Adha. Lepas tu kita dengar khutbah. Perjalanan itu tuan-tuan, kalau nak dihitung, okay, yang pertama kita mandi. Mandi apa? Mandi jenazah. Yang kedua, kita berpakaian yang cantik, yang baru. Tanda nikmat Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Kita gunakan untuk mengabdi diri dengan Allah. Beli baju, pakaian yang baru untuk bagaimana? Pergi sembahyang. Kalau saya dah tak beli dah. Kalau anak belikan, pakai. Kenapa? Tanda rahmat, tanda kita nikmat, pakai. Untuk bagaimana? Untuk pergi sembahyang hari raya Aidil Adha. Biar cantik, biar kemas, biar suci. Tanda kita binikmati hadis, tanda kita menyukuri nikmat-nikmat Allah. Lepas tu sembahyang.
Oke, itulah sembahyang jenazah. Oke, sembahyang jenazah. Dan yang akhir sekali apa dia? Khutbah, talqin, diingatkan, dinasehatkan, diperingatkan. Inna syani'aka huwal abtar. Saat itu bila kembali habis dia baca khutbah, dengar khutbah. Inna syani'aka huwal abtar. Istilahnya nikmat yang Allah Ta'ala bagi semuanya tu ada dua tanda. Pertama, fasallili. Itu yang kita sembahyang ramai-ramai. Kenapa sembahyang kat Padang? Sunnah Nabi. Kalau kita buat kat Padang stadium pun dah tutup dah. Apa yang kita nak buat? Okay, pasti yang kita boleh pergi. Dalam sunnahnya pula pergi tempat lain, balik tempat lain. Ghufira lahu ma taqaddam. Setapak pergerakan itu mengampunkan dosa-dosa kita yang telah. Tolong hayati. Sebab bila kita hayati tuan-tuan, ini menjadi program hidup kita saat itu. Ya Allah, nikmatnya kita beribadah. Okay? Yang diharapkan dah tua-tua kita ni, saya minta maaf, nikmat beribadah. Tuan-tuan, nikmat berjamaah. Satu hari tak sembahyang berjamaah, kadang-kadang bengong juga. Tuh nikmat dia hayati. Okey, alhamdulillah sembahyang balik. Inna syani'aka inna atainakal kausar fasalli li rabbika wanhar. Itulah tuntutan selepas saja baca khutbah, tuntutan untuk melaksanakan kurban daripada lepas sembahyang, lepas baca dengar khutbah membawa kepada hari tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah. Masya Allah. Ada dua je tanda. Orang yang beriman, bertakwa, orang yang bersyukur. Dizahirkan waktu itu. Bukan sekadar sembahyang, dengar khutbah. Wanhar, penyembelihan binatang yang disebut kurban. Kenapa dari awal-awal saya maklumkan? Supaya kita siap sedia. Pertama, siap sedia supaya kita sehat sampai ke waktunya. Yang kedua, siap sedia satu ibadah menunggu bagi orang-orang yang bertakwa. Okey, soal daging, soal darah, soal segala-galanya tu dia tak sama dengan konsep yang dikatakan itu semua ringan, tapi yang pertamanya adalah takwa. Okey, kalau hiduplah 9, 10, 11 tu tak nak buat kerja apa yang diperintahkan Nabi, okey, wanhar diperintahkan oleh Allah. Bermakna kita menafikan perintah Allah. Orang yang mentaati Allah, sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Jelas. Saat itu ada tuntutan ibadah macam yang baru lepaskan. Saat itu untuk kita berpuasa dalam bulan Ramadan, kita puasa. Jaga puasanya, dengar, taat. Berapa hari? 30 hari. Ada yang puasa juga awalan wa akhiran wa tengahan gitu. Okey, puasa juga dia kata. Barulah kita namanya apabila waktu itu kita hidup, kita laksanakan sami'na wa ata'na, dengar dan Allah Taala janji diampunkan dosa-dosanya. Begitu jugalah 9 kita puasa, falsafah kita puasa tuan-tuan. Okey, kalau kat Mekah saya pernah satu ketika saya bukan di depan. Masalah satu kemah bergaduh dengan makna gadut. Entah depan, orang tua depan, saya orang muda belakang. Itulah hari yang saya boleh puasa. Kalau kat depan, ya Allah, nak wirid tuan-tuan, qul huwallah sampai 100 kali. Ya Allah. Akhirnya minum juga. Beda. Mimpin bukannya kita, kalau kita ngikut apa mimpin. Dah tentu suaranya agak keras. Okey, begitulah Pak Imam ya. Bukan imam sini je kat mana. Tolong kalau jadi imam, wirid-wiridnya agak keras sikit. Kenapa? Yang kat belakang orang tua-tua kadang hanyut. Saya minta maaf lah, kadang hanyut. Dengan adanya suara tu, kita pun terikut. Minta maaf lah tuan-tuan. Lebih-lebih kanak-kanak yang melintasi 70 tahun ke atas. Banyak lupanya daripada ingat. Betul tuan-tuan.
Okey, kuatkan sikit. Dia bukanlah kuat mana sekarang ni dah ada mikrofon, taklah susah sangat supaya yang kat belakang yang hanyut tu dia dapat ngikut. Itulah watawalani fiman tawalait, peranan imam memimpin jamaah. Okey, minta maaf tuan-tuan, jangan buat main. Tolong hayati apabila kita sembahyang berjamaah, imam pimpin, dia baca qul Allah, kita pun baca qul Allah. Ya Allah, ya Tuhan, bahagianya tuan-tuan. Kalau takdirkan, ini saya baru jumpa dalam hadis. Saya bilik. Ditakdirkan hari itu kita tak datang kerana uzurnya syarak, pahala kita wirid tu berterusan. Pahala kita berterusan. Sebab itulah lazimlah sembahyang berjamaah. Alih-alihlah kita dapat ibarat kata pahala. Lepas tu hari tu entah macam mana keuzuran syar'i. Hujan lebat tuan-tuan. Tak boleh pergi. Kalau yang ada kereta tak pergi itu naas dia sendirilah. Tapi kalau hujan lebat tuan-tuan, nak keluar daripada kereta pun dengan angin kan ujur syar'i lah namanya. Pahala kita sembahyang berjamaah terus dapat. Inilah untungnya apabila kita niat baik, kita buat ibadah, kita tinggalkan bukan kerana saja meninggalkan, tapi Allah Taala sambung falahum ajrun ghairu mamnun. Macamlah kita duk ngaji, kita duk belajar, duk mengajilah macam ini contohnya. Satu hari kita uzur, pahala kita datang tu berterusan sebab uzur syar'i. Inilah hebatnya. Allah Ta'ala bagi ganjaran, Allah Ta'ala bagi pembalasan bagi orang-orang yang istiqomah dalam ibadah. Baik, tuan-tuan. Bila sebut wanhar, sembelihlah binatang, istilahnya kurban. Kurban pula itu di hari-hari yang tertentu. Sebab itulah kita sama-sama hayati. Yang pertama saya kata tadi, mudah-mudahan kita sampai kepada waktunya yang diperintahkan. Dan kita ni jangan banyak hal. Banyak kerana, banyak tanya, banyak yang ngada-ngada lah. Kita simpulkan orang yang beriman dan takwa, sami'na wa ta'na, aku dengar dan aku taat. Kerana apa? Korban ini waktunya tertentu. Bukan istilahnya boleh hari-hari yang lain-lain. Tak ada. Di harinya tertentu. Maka sebab itulah kalau kita istilahnya dalam apa makna korban dulu ya? Apa makna korban? Istilah korban dalam bahasa artinya mendekatkan diri kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Istilah dekat pun bolehlah, mendekatkan. Sebab itu tuan-tuan, bila kita hayati nak dekatkan diri saat waktu itu kita nak mendekatkan diri dengan Allah, dalam hukum syaraknya mendekatkan diri kepada Allah dengan jalan menyembelih binatang ternakan, binatang yang boleh dimakan dengan niat yang tertentu dan waktu yang tertentu. Tengok dia punya dia punya maknanya. Dalam segi logah, bahasa dekat. Orang itu tengah mendekatkan diri dengan Allah. Dalam syaratnya mendekatkan diri dengan Allah, menerusi istilahnya mendekat diri kepada Allah dengan jalan ataupun menerusi penyembelihan binatang ternakan. Satu bab binatang ternakan. Kecualilah istilahnya kita mampu tak mampu nanti dulu. Yang keduanya niat tertentu. Niat tertentu maksudnya kita nak buat kurban. Kalau yang tukang nyembelih, hati-hati. Diberi amanah untuk nyembelih. Senaraikan namanya baik-baik. Sebelum kita takbir, sebelum kita nyembelih, istiharkan. Tuan-tuan, inilah kurban Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan. Kenapa? Ada hakikatnya bila dah takbir dan niat Allahu Akbar, waktu itulah. Allah Ta'ala janjikan. Banyak janji-janji. Yang pertamanya Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosanya.
Okay. Bermakna ada ruang Allah Ta'ala bagi dengan sifat Rahman dan Rahimnya. Waktu itu Allah Ta'ala buka untuk hamba-hambanya keampunan. Okay. Sebab tu yang sadar dirilah termasuk yang cakap. Ya tak? Ada dosa, ada kesalahan. Kalau sembahyang wa'fu anna wa'fir lana, yang kita juga mohon pada Allah mudah-mudahan cukup syaratnya, sempurnanya Allah Ta'ala janji diampunkan dosa-dosanya. Itulah peluang. Kalau sampai waktu itu, kalau takdirkan tak sampai, ya sudah. Nak cakap macam mana, tapi niat dah ada dah siap dah. Sebab bila kurban yang menyebabkan pertamanya dengan jalan menyembelih binatang al-an'am. Maksudnya ada syarat juga. Sekiranya ada binatang yang nak disembelih. Paling kurangnya apa dia? Kambing. Tak ada kambing kibas. Tak ada kibas lembu. Okay? Agak-agak negara kita ada tidak? Sebab itu orang yang memelihara lembu, kambing, ternakan ni menjadi fardu kifayah untuk mengangkat ibadah umat Islam. Saya tak boleh pelihara, tapi ada Haji Mail tu pelihara lembu, saya beli dengan dia. Dia buat tu menjadikan saya boleh buat kurban, itu namanya fardu kifayah. Dalah fardu payah pula. Dalah fardu orang lain buat, aku tak payah, lagi cantik dia. Nampak tuan-tuan. Tapi mana adalah ramai kalangan kita yang ada landang lembu. Lembu pun import daripada luar. Inilah kelemahan-kelemahan dalam segi ekonomi Islam. Okay? Kalau engkau kerja apa? Kerja melihara lembu. Garanti lah kalau nak minang anak Pak Imam, garanti kena tolak. Engkau kerja apa? Jaga lembu. Nah, inilah masalah masyarakat kita. Okey, ada binatang tak? Ada. Bila binatang melibatkan kewangan tak? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Masya-Allah. Hari itu kita sehat berkat umurnya, hari itu kita hidup, lepas tu ada rezeki, ada binatang, ada duit untuk beli binatang. Okey, ada syarat-syaratnya tu. Okey, alhamdulillah binatangnya ada. Al-fulus, duit. Siapalah yang tak perlu duit, tuan-tuan. Janganlah sombong dalam hidup. Yang kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tiap-tiap sembahyang tu apa dia? Sebelum akhirat bekalannya di dunia. Okey? Awal disebut Rabbana atina fid dunya, disusun penghidupan dunia. Okey? Mana yang kita mampu dengan kudrat kita, rezeki yang Allah Ta'ala bagi, jaga baik-baik. Sebab itu dah tua-tua kadang-kadang genggam barang pun boleh jatuh. Apa maksudnya? Sudah mula kita lupakan benda-benda ni. Tapi jangan kita lupakan istilah lawatan sana nasibaka minad dunya. Istilahnya ada kita jaga. Contohlah kita dah minta maaf lah, kita dah peringkat tua-tua ni, umur 60 tahun ke atas. Perlu ada rezeki. Sekurang-kurangnya untuk apa, tuan-tuan? Untuk ubat kesehatan, ubat-ubatan. Okay. Dulu waktu muda tak ada duit, tak makan. Sekarang alhamdulillah ada duit, tak boleh makan. Kan beza. Dah tua-tua, yang pertama ubat-ubatan. Okey? Yang kedua apa-apa? Agak-agaklah. Yang kedua, sebanyak sedikit, contohlah saya merentasi 9, 10, 11, 12, 13. Waktu itu untuk apa? Untuk hari yang tertentu, untuk menyembelih kurban. Alhamdulillah kumpul-kumpul ada rezeki. Okey, untuk buat apa? Buat kurban. Kalau kongsi 7 orang 1 ekor lembu. Kalau seorang kambing. Paling tidak. Wa mimma razaqnahum, bukan untuk kita, tuan-tuan. Kita hanya boleh 1/3 daripada bahagian saja.
Yang lain kita bagi habli minanas. Inilah hubungan antara manusia dengan manusia. Sesama Islam. Saya minta maaf lah tuan-tuan. Okay? Ada orang ajak untuk kita buat kurban di Cambodia, kat mana-mana. Saya jawab, okay, senang aja lah. Saya nak buat kat kampung. Kalau ada kampung, lagi kampung, saya buat lagi. Yang orang jarang nak makan daging. Sebab penyembelihan tu sebagai ibadah. Okay? Kalibak katalah harganya binatang tu kita hanya 1/3 dari bahagian dia. Yang lain kita kena bagi. Bermakna hak mereka. Kaya bukan hak kita, tuan-tuan. Okey? Yang penting bagi kita dalam hidup, jangan kedekut, jangan mubazir, sederhana. InsyaAllah segala-galanya lancar. Okey? Time itulah Allah Ta'ala uji. Allah Ta'ala uji. Okey, saya lebih kurang ramai jugalah. Dalam keadaan sempit di rezeki dia, tuan-tuan. Okay? Boleh jumpa saya. Ataupun dalam keadaan dia sakit, tuan-tuan. Saat nak sampai 9 dia jumpa saya. Saya senang aja. Okay? Licinkan duit kamu pun tak apa. Syaratnya kamu buat kurban. Yuhlifunahu. Memang Allah Ta'ala janji. Kalau kau belanja untuk kurban, Allah Ta'ala ganti. Percayalah. Percayalah. Fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ini yang kurang dalam keadaan kita sekarang. Seolah-olah macam duit ni sampai bila-bila. Okey? Tak kekal, tuan-tuan. Sebab itu kadang zakat tak cukup nisab tak kena. Kalau takdirkan lepas daripada tak zakat, maksudnya bilangan zakat tu tak cukup, kita buat sedekah. Hari itu tak ada sedekah, harta segala-gala hartanya tak akan manfaat melainkan untuk diambil kurban. Penyembelihan kurban. Itu sebabnya memelihara harta, bukan saja keampunan Allah, tapi itulah gambaran orang yang takwa, yang dinanti-nanti waktu-waktu yang termahal. Bahasa saya, waktu yang termahal. Termahalnya apa? Boleh tak kita laksanakan ibadah dan kita nak beribadah. Okey ya? Binatang ada. Duit ada. Pengurusan pun perlu. Pengurusannya pun ada. Okey. Contohlah kat masjid ni. Coba itu suruh datang ramai-ramai menjadi saksi orang buat kurban. Okay. Dan kalau ikut sunnah Nabi, tiap-tiap rumah, istilahnya kalau boleh ada rezeki, tiap-tiap rumah buat kurban. Kenapa alasannya kita ambil 1/3, yang lain kita bagi jiran tetangga. Okey. Sebab tu kadang-kadang ada yang marah. Ustaz, bawalah kat Cambodia ke mana, tak payah. Aku cari rezeki kat sini. Aku bagilah dengan kawan-kawan kita yang kat sini. Tak kurangnya, tuan-tuan. Itu pun kadang-kadang kita menyembelih kambing saja, nak menyembelih kambing. Ada benda-benda yang saya perlukan. Okey. Bagi jiran, alhamdulillah. Takut nak makan kambing, minta maaf lah. Di binatang kurban, makanlah, jangan sampai makan 1 ekor sudah. Tak ada dia penyakitnya, tak ada. Percayalah. Okey. Allah bukannya banyak mana. Memanglah sedikit tu tanda kita meraihkan orang buat kurban. Okey, masaklah, makanlah anak beranak sikit. Walau sikit. Tapi iyalah kalau satu orang makan 1 ekor kambing, ya tak modar pun sekurang-kurangnya innalillah gitu. Okey, nampak? Dan Allah sikit je, tapi keberkatan tu amat penting. Sebab itu kadang-kadang apabila kita terima daging kurban, okey, kita terima sebab nak meraihkan orang yang buat kurban. Yang kedua, kita fikir. Kalau saya selalu perhatikan, datang bertalu-talu, mentang-mentang lah rumah ustaz gitu. Okey, nak buat kurban pun mesti hantar juga. Saya kumpul, saya bawa balik kat kampung, saya tahu ada 4-5 orang yang dalam keadaan
kuranglah sikit, kurang lah kata dia tu. Saya bagi kat dia je. Okey, yang kita banyak ni buat apa? Okey. Apatah lagi kalau korban kita dahlah 1/3 tak boleh disimpan. Kalau korban Tuan Haji saya dapat 1 kilo, saya boleh simpan, tapi korban saya tak boleh, kena langsam sekali. Maka sebab itulah peraturan-peraturan itu nak membawa kepada kita dengar, taat atau tidak. Dahlah binatangnya pula binatang yang paling handsome. Okey? Yang coknya tak boleh. Kenapa? Sangga bulunya pun tak boleh dirosakkan. Kenapa agak-agak? Itulah istimewanya apabila kita beribadah, yang terbaik itu yang kita nak. Masya Allah. Yang Hindu jual lembu ni pun pandai. Dia pun dah pandai sekarang. Kalau pincang tak boleh, ini tak boleh lah, tak boleh. Kita tak boleh. Oh, ni siat dia punya kulitnya pun tak boleh, tak boleh. Yang handsome. Dah tentulah yang handsome tu mahal. Kita nak sedekah ni, minta maaf lah, yang termahal. Barulah diuji kita sabar atau tidak. Okey? Mampu tak mampunya bagi saya lah. Yang penduduk kat Malaysia ni, walaupun dah pencen, apatah lagi dapat duit pencen. Yalah, kalau setakat 1 ekor kambing tu mudah-mudahan lepas lah. Okey, saya akui tuan-tuan, kadang-kadang dalam keadaan badan dah sakit-sakit, ubatnya pun banyak. Percayalah, inna sani akahwal abtar. Sesungguhnya Allah Ta'ala hancurkan musuh-musuh kita. Faham tuan-tuan? Okey. Musuh-musuh kita akan dihancurkan. Apa musuh kita yang pertama? Setan dan iblis. Bila dah sembelihkan, dia kecewa. Duit engkau banyak, pangkat engkau besar, hebat engkau, rupanya engkau nyembelih juga, menangis dia. Kenapa menangis? Dia tak dapat goda sehingga tak keluar daripada duitnya. Itu satu. Yang kedua, apa musuh kita? Penyakit. Sebab itulah saya minta maaf lah. Okay? Bukan saya bomo, tidak. Tapi beliau menyelusuri perubatan. Okay? Maka wanhar musuh kita adalah penyakit. Kita buat kurban, insya-Allah penyakit kita hilang. Sebab itu menyembelih kurban hati-hati. Ini menyembelih ibadah. Kalau boleh jangan sampai darahnya tempias kat baju kita. Biar sampai ke bumi, 7 lapisan bumi ke bawah. Apapun makhluknya tetap mendoakan orang yang berkurban. Itu sebab juga kena perlu hayati. Bila kita hayati, kita seronok nak beribadah. Sebab itu orang tua-tua dulu nak nyembelih ala orang lama-lama. Kenapa digalinya lubang? Supaya darahnya jangan bersepah. Biar sampai ke 7 lapisan bumi, makhluk Allah mengampunkan, mendoakan orang yang berkurban. Masya Allah. Yang ketiga, agak-agak musuhnya pun. Tadi setan dan iblis. Okey, kita nyembelih gagal dia. Yang keduanya, musuh kita adalah penyakit. Sebab itu saya minta maaf tuan. Kalau dia penyakit, adalah dijumpa saya dia penyakit. Saya senang aja. Ini dah nak korban, tolong buat korban. Beritahu kepada yang nyembelih betul-betul. Mudah-mudahan penyakit kamu hilang. Memang ada pun. Okey, wada Umar Tagum bisodakah. Ada cara dia. Dan yang ketiga, musuh kita apa? Ya, musuh kita sesama manusia. Qul a'udzu birabbin nas. Siapa? Ya, kadang-kadang minta maaf pasangan kita, mana kita tahu. Anak-anak kita, jiran tetangga. Ya Allah. Insya-Allah, dan saya yakin Allah Ta'ala jauhkan daripadamu musuh-musuh kita. Okey. Saya terbayang tuan, kalau daging tu, contohlah ni kelompok ke sana rata. Okey, dan inilah penebus daripada penyakit, menebus dosa. Mudah-mudahan apabila orang tu dapat daging, sekurang-kurangnya
terima kasih. Tak karena saya nak gaduh dengan dia. Tak nak kan? Makin sayang kan? Pemberian hadiah daging. Allah mengeratkan silaturahim di antara kalangan masyarakat kita. Sebab itu tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak boleh nak berkurban, jangan pinggirkan majlis kurban. Wa syahidna, saksikan orang buat kurban, walaupun orang lain kita datang. Okey, kenapa? Waktu itulah ibadah, hari ibadah yang kita nak. Tolong-tolonglah. Paling tidak pun tolong apa? Ya kita dah tutup tak nak kerja, tak ada tolong duduk. Okey, duduk tengok Allah kurbannya. Ni di tengah diheret ni dagingnya buat. Nah, itu pun dah jadi ibadah. Masya Allah. Tuhan bagi tuan-tuan. Apatah lagi tu korban. Tadi saya dengar nama saya disebut. Alhamdulillah. Bermakna tuan-tuan. Orang yang beriman dan takwa, inilah caranya untuk merapatkan diri dengan Allah, menerusi kurban. Yang dagingnya kenapa dibagi orang lain? Habli minanas, hubungan kita sesama manusia. Dalam segi ekonomi, bantu membantu, rasa merasai. Masya Allah. Sebab itu undang-undang dagingnya tu, okey? Kenapa undang-undang dagingnya pun ada undang-undangnya? Kenapa? Disitulah kita nak taat atau tidak, nak ikut peraturannya ataupun tidak. Okey, mudah-mudahan nak dekat-dekat besok ada lagi ni hikmah-hikmahnya banyak lagi. Cuma saya nak tegaskan, okey, bahawa persiapan untuk menghadapi waktu-waktu yang tertentu tu, kalau boleh jangan sampai kita tertinggal kereta api. Maksudnya kita mesti melibatkan diri. Mesti kalau boleh, ya Allah ya Tuhan, kalau boleh jangan sampai tinggal. Man kana lahu sya'atun wa lam yudahi fala yaqrubanna musallana. Ini salah satu hadis, patutnya kita nak sambung, masa dah nak habis. Barang siapa yang ada keluasan. Istilah keluasan apa dia? Wasi'ah. Pertama kemampuan. Okey, yang kedua ada yang menguruskan, kita dah tak mampulah tu menguruskan. Okey, artinya jangan bimbanglah kalau kita kalangan kita saya nak buat kurban kat masjid ini, ada yang ngurus dan segala-galanya, selesai. Okey, walam yudahi, dia tak nak menyembelih kurban. Fala yurabbanna wala yaqrubanna, janganlah kau hampiri musalana, tempat sembahyangku. Apa maksudnya? Kita mampu, ada yang menguruskan semua tu, okey, saja dia tak nak. Jangan kau hampiri tempat sembahyangku. Apa maksudnya? Kita kotor, kita najis, kita tak baik. Itu je. Kita sama-sama, khususnya kanak-kanak 60 tahun, kita selamatkan. Kita selamatkan diri kita. Okey, kalau takdirkan ada anak-anak yang baik, hari ini saya tak buat kurban, saya buat untuk abah buat kurban. Alhamdulillah. Okey, kenapa? Inilah peluang untuk kita sama-sama nak membuat amal ibadah. Adalah pula dalam hadis, kita hidup 9, 10, 11, 12, 13. Kita hidup, tapi kita tak nak buat kurban. Ada kemampuan, semua cukup. Dia kata apa? Insya'a Yahudian wa insya'a Nasranian. Kalau mati waktu itu, kamu menolaklah benda-benda yang diperintahkan, sama ada kau nak jadi Yahudi, Majusi ke Nasrani. Itulah kita tak nak mati dalam keadaan yang macam itu. InsyaAllah kita siap-siap untuk kita nak 9, 10, 11 Zulhijjah, kita buat ibadah kurban. Dari sekarang lah kita dah siap-siap. Itu belum cerita lagi, beli binatang untuk kita borak-borak, semua jadi tasbih. Daripada hari ini pun dah mula kita nak niat nak buat
kurban sudah Allah Ta'ala catatkan, mudah-mudahan Rabbana taqabbal minna, mudah-mudahan Allah Ta'ala perkenankan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma jam'ana hadza jam marhuma wa tarkim ba'di taraka maksuma wa la taj'al fina wala ma'na wala man yatba'una syaqiyya wala maturda wala mahruma wa hablana musi'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan majelis ilmu ini ya Allah majelis yang Kau berkati, majelis yang Kau rahmati, majelis yang Kau ridhai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah ke jalan yang Kau ridhai sepanjang hayat kami ini ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh ya Allah. Dengan keberkatan majelis ilmu, anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan, ketenangan, kebahagiaan serta kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Ya Allah, kami beramai-ramai menadatangan memohon padamu ya Allah, sehat-sehatkanlah tubuh badan kami, anak bina kami, ahli keluarga kami, khususnya para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaiban dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asrin al insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bisabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu alaihi